Ada dua tu. Aku depan dua ni. Mati lah. Satu lagi dia nak. Kata dua tadi kan. IPT-PT ni. Mati lah. Si. Cepat keluar. Pergi lah, pergi lorong. Ya. Hey. Kena ajak aku main, ya Allah. Nah, aku suruh lepak kau gila kepala. Ayah, kena ni. Kena bom terbang pun. Kepala terus. Tak, kau kena bom tadi. Laju betul kan? Kau tak ada apa-apa lama. Eh, beat kan? Why did we hide? Wait, tenang kepala ni. Tinggal, tenang kepala. Ya, di kanan. Ada, depan tu dia, ada. Gila, tolong kita lagi. Gila. Okay, gila, 2B. Gila. Tak payah plan luar, lupa tu kat dalam A, bagi lempap. Kau lepak-lepak dalam B. Okay, lepak lah dulu. Kepam dulu, Lin. Haa, dah dulu. Dia sudah tak A ni. Kau dah siap sini lah. Siap sini. Satu daripada B, satu daripada B. Dapat. Hebat, sabarlah. Dia tak kejar. Cap pergi plan. Plan dalam ke? Plan dalam je. Kau saya terlorong, at least saya tak highway. Four has been successfully installed. Defend quickly. Eh, satu nak masuk lorong. Acap, stand by depan kau. Eh,